Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah. Selamat datang ke Masjid Jamek Makmuriah Sungai Besar Selangor. Masjid ini dibina pada tahun 1960 dan telah dirasmikan oleh Sultan Selangor pada ketika itu, iaitu Duli Yang Maha Mulia Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah. Masjid ini merupakan masjid induk kepada 18 buah surau di kawasan sekelilingnya. Masjid ini juga menjadi tumpuan kepada masyarakat sekeliling kerana kedudukan strategik yang terletak di Jalan Parit 1 Timur, iaitu di tengah-tengah kawasan pentadbiran daerah Sabak Bernam. Oleh kerana kapasiti Masjid Jamek Makmuriah ini yang boleh memuatkan 2,000 jemaah dalam satu-satu masa, penduduk di sekitar kawasan Sungai Besar menjadikan solat berjemaah, terutamanya solat fardu subuh, maghrib dan isyak sebagai rutin harian mereka. Manakala, aktiviti tadarus Al-Quran seusai solat fardu subuh akan diamalkan oleh jemaah wanita yang hadir secara berkumpulan pada setiap hari. Baru-baru ini, ancaman wabak COVID-19 telah menyebabkan kesukaran bagi penduduk di sekeliling hadir untuk mengerjakan solat secara berjemaah di sini. Walau bagaimanapun, penduduk yang datang untuk solat berjemaah atau untuk melakukan aktiviti keagamaan yang lain perlu mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan seperti memakai pelitup muka dan mengambil suhu badan sebelum masuk ke dalam masjid. Bilangan jemaah juga telah dihadkan, terutamanya sewaktu menunaikan solat Jumaat. Jemaah yang hadir juga diarahkan untuk melakukan penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter untuk menunaikan solat. Masjid Jamek Makmuriah menyediakan kemudahan yang cukup lengkap untuk digunakan oleh pengunjung yang hadir di sini. Antara kemudahan yang disediakan ialah bilik pengajian yang dibuka setiap hari bagi memenuhi keperluan jemaah untuk mengadakan aktiviti-aktiviti tetap yang berunsur ilmiah seperti ceramah agama, kelas fardu ain dan lain-lain. Masjid Jamek Makmuriah ini juga memberi ruang kepada pengunjung yang kurang berpengetahuan dalam mengaji Al-Quran untuk belajar di sini pada setiap hari Rabu. Selain daripada itu, kemudahan awam seperti tempat mengambil wuduk dan tandas yang selesa juga disediakan oleh Kariah Masjid Jamek Makmuriah untuk para jemaah. Terdapat juga ruang solat di tingkat 2 Masjid Jamek Makmuriah yang akan digunapakai sekiranya ruang solat di bahagian bawah memenuhi kapasiti. Pihak Kariah Masjid juga ada menyediakan kafeteria dan kedai runcit bagi kegunaan dan kemudahan para jemaah. Terdapat juga pondok istirahat di kawasan masjid ini untuk para jemaah duduk berehat sementara menunggu masuknya waktu solat fardu atau sebelum para jemaah meneruskan perjalanan ke destinasi lain. Memandangkan laluan Masjid Jamek Makmuriah ini secara sehala, ini merupakan laluan keluar para jemaah dari masjid. Semoga kehadiran para jemaah ke Masjid Jamek Makmuriah Sungai Besar ini beroleh keberkatan. Sekian, terima kasih.